Masjid tempat saya tukar siling baru. Siling lama boleh tak kita guna untuk surau? Dengar baik-baik orang Kemaman. Bila siling masjid dibuang kerana masuk siling yang baru, siling yang lama wajib disedekahkan kepada masjid. Tak boleh surau. Tetapi jika tidak ada masjid yang boleh menerima, baru boleh disedekah, diberi kepada surau. Turun martabat. Jika surau tidak ada yang boleh menerima, baru boleh diberi kepada ribat, kepada madrasah, kepada sekolah. Jika sudah tidak ada pun orang yang sanggup menerimanya, barulah ulama kata harus dijual walaupun murah harganya, dan duit itu balik pada tabung masjid yang asal. Okey? Kita dah berkiat baru tu AJK bahang pitu tu bahang naku nak neh bahang kapek masjid buat balik di rumah haram belaka tu. Nah ni kapek masjid ni ambil gulung buat nikah anak di rumah haram. Ha, jangan main-main. Pinjam speaker di rumah nak nikah, akak nikah pakai speaker rumah, pinjam speaker masjid haram. Bila haram? Jika barang-barang itu diwakafkan untuk masjid. Kalau bukan diwakafkan, dipinjamkan, tak haram. Setelah beri pinjam oleh ampunya barang.